The video you about to watch is a heartbreaking video. Selamat datang ke channel gue. Lepas tonton, jangan lupa subscribe, okay? Mafi. Zoom. Okay. Beberapa hari yang lalu kita telah dikejutkan dengan dua letupan dekat Lebanon, which is dekat Beirut. Beirut is the capital of Lebanon. Letupan tu berlaku sebanyak dua kali. Dan letupan pertama tu ramai sangka yang sebenarnya letupan tu adalah gempa bumi, earthquake. Tapi actually itu adalah letupan amonia nitrat dekat pelabuhan Lebanon. And berita yang aku dapat ni adalah aku ambil daripada berita harian online, dimaklumkan oleh seorang penuntut Malaysia di Lebanon, iaitu Ismail Zulkifli. Ketika kejadian itu berlaku, beliau turut merasakan letupan yang berlaku, dan ketika itu beliau sedang menghadiri satu majlis minum petang di kediaman seorang pegawai kedutaan besar Malaysia di Lebanon. And beliau, Ismail Zulkifli, adalah orang penuntut tahun akhir di Universiti Islam di Beirut. Beliau mengatakan bahawa kejadian letupan ni berlaku sekitar jam 5.45 minit petang. Beliau mengatakan bahawa berlaku sebanyak dua kali gegaran. Bukan letupan. Letupan tu mengakibatkan gegaran. Dan gegaran yang pertama, then suddenly dia diam. Dia diam sekejap. And after a few moment, few minutes or anything, aku tak tahu. Maybe a few minutes, maybe, I don't know. Dan berlaku satu lagi gegaran yang lagi kuat. Masa tu baru dapat tahu yang sebenarnya itu adalah satu letupan, bukannya gempa bumi. Akibat oleh gegaran yang terlampau ni, Kabinet Lebanon telah mengumumkan bahawa mengisytiharkan darurat kerana kematian meningkat setakat ni seramai 135 orang, iaitu lapor agensi berita Xinhua. Menteri Kesihatan pula, Ahmad Hassan, telah mengumumkan bahawa 135 mati dan 5,000 orang cedera. Dan setakat ni yang saya sendiri dapat tahu, ada 300,000 orang hilang kediaman, hilang tempat tinggal. Dan berikutan untuk menyiasat kes ni, 16 orang kaki tangan telah ditahan berhubung dengan letupan di pelabuhan di Beirut. Dipercayai bahawa letupan yang berlaku ni adalah disebabkan nyalaan api yang telah menyalakan 2,750 tan amonia nitrat. Setakat ni itu saja yang saya boleh beritahu, dan saya harap yang anda semua boleh stay safe apa semua. Dan aku, saya ke aku, saya, saya, saya actually rasa macam dugaan mereka ni berat ke all. Sebab sekarang ni mereka pun sendiri pun tengah struggle dengan COVID-19, and suddenly berlaku pula kes yang macam ni, sampai 300,000 orang hilang tempat tinggal. Dan dalam kejadian tu mesti ada mak yang dengan anak dia, kanak-kanak kecil, terkesan dengan letupan tu. And I think much I can say, let's pray for them. Aku harap yang kau boleh doakan saudara-saudara kita kat sana, kawan-kawan. I hope you guys stay safe. Jangan lupa pakai mask, sebab sekarang dah kena pakai mask kan. Then aku harap yang kita boleh sama-sama jaga kebersihan, always cuci tangan dengan sabun, cuci tangan betul-betul. Kalau tak tahu, boleh tengok YouTube channel. So that's all for me. If hampa suka video-video yang macam ni lagi, hot topic ke apa ke, boleh cerita lagi. So see you in the next video. Bye.